Assalamualaikum dan selamat datang ke tutorial seafood.com untuk kali ini. Okey, kali ini saya nak kongsi pasal satu situasi di mana kita download satu gambar and then kita nak remove dia punya background. Okey. So dalam Photoshop biasa kita punya kerja, antara kerja yang paling banyak lah yang kita kena buat adalah select subject and then kita nak detailkan, refinekan dia punya masking. Especially macam gambar ni ada dia punya rambut-rambut ni semua kita nak settlekan. Okay, so benda tu jadi satu yang sukar, especially untuk siapa-siapa yang gunakan version yang rendah, yang lama, masih guna lagi teknik lama macam lasso, polygon lasso, magnetic lasso. Ada yang guna pen tool. Okay, ada yang dah move on, dia pergi kepada tools yang lebih advanced, macam quick selection tool. Okay, so baguslah. Tapi untuk siapa yang dah guna Photoshop CC 2019, nanti boleh cuba satu function namanya select subject. Okay, so saya dah try select subject tu, so saya demo sikit lah eh. Kalau dekat sini, kalau saya buka gambar tadi tu, okay, ni gambar yang saya dah download dekat sini eh, select subject. Okay, so Photoshop akan read gambar ni, dia akan select. Dan kalau kita tengok dia punya selection dekat select and mask ni, tukarkan ni. Alright, ini yang Photoshop dapat first time lah. So kita boleh adjust dia punya smart radius ni. Okay, tapi still banyak kerja yang kita nak kena buat. Okay, saya ada satu cara lain lah eh, ataupun ada satu tempat ni dia boleh remove background dengan mudah. Dia claim kat sini remove image background free 100% automatically in 5 seconds without a single click. Gempak gila kot, 5 saat dia claim. Okay, kita cuba eh. So gambar yang sama tadi, select, kita upload. Okay, gambar ni. Lima saat. Tak timer lah, tapi agak-agak ada lima saat. Nampak ni hasil dia. Okay, image without background dengan rambut-rambut dia ni. Gempak gila kot. Okay, so lepas tu boleh download. Okay, dia punya cache dekat sini adalah masa nak download ni. Dia bagi kita option, kalau nak download full, dia suruh kita bayar. Okay, ada sign up, ada pricing ni semualah. Okay, nak tengok harga dia, boleh tengok kat sini. Dia pakai subscribe, subscription. Kalau free pun boleh download apa ni, one free credit, 50 preview, bla bla bla. Kalau nak ni kena bayar, bla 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 ni semua. Okay, right. So most of the time korang tak nak bayar kan. Okay, macam mana nak buat ni? So back balik. Okay, so kita boleh je lah terima dengan download preview image ni. Okay, let's say kita download ni. Alright, dia bagi kita dalam format PNG sebab ada transparent. Okay, save macam tu. Okay, kita tengok dia punya file ni. Kita kata open. Okay, ini size dia. So, kalau kita tengok properties dia, dia bagi dekat kita 500 kali 500 pixel. Okay, so macam mana nak guna ni? So ni ada satu file, saya dah buka, dah buat new tadi. So size dia saya dah setkan pada 2400 kali 2400 pixel, 72 ppi. Kita masukkan gambar tu dengan menggunakan place embedded. Okay, so gambar ni place. Okay, so berbanding 500 pixel berbanding dengan 2400 pixel tadi, ini je size dia. Okay, so kecil eh. Alright, so kalau lah kata kita nak besarkan dia, of course gambar yang kecil, kalau kita besarkan dia akan pecah lah kan.
dia akan pecah. Jadi kalau katalah kita tekan Ctrl T yang saya besarkan ni. Okey, saya besarkan gitu. Okey. So ni adalah view pada 33%. So kalau saya tekan Ctrl 1 untuk check pada 100%. So gambar tu nampaklah dia punya soft sikit soft sikit. Jadi saya undo balik ni, kembali kepada gambar asal. Saya nak tengok ada features baru dalam Photoshop ni yang kita boleh try untuk kita increasekan size gambar ni dengan mengekalkan seberapa banyak detail yang Photoshop mampu kekalkan. Okay, so disebabkan saya masukkan guna Place Embedded, so gambar ni dia jadi Smart Object. So saya double click thumbnail ni, dia buka kat sini. So ini dah 500x500 pixel tadi. Kita pergi kat menu Edit, bawah sekali ni ada Preferences. So dekat sini ada Technology Previews, klik dekat sini. So dekat sini dia ada Enable Preserve Details 2.0 Upscale. Alright, kalau tak aktif lagi, aktifkan. Dia kata changes will take effect immediately after closing this dialog. Okay, so tak perlu restart Photoshop, tutup je, dia automatic boleh jalan. Okay, so apa saya nak buat sekarang kat sini, saya nak besarkan sikit gambar ni. So pergi kat menu Image, Image Size. Okay, so dekat sini dia ada resample tu. So kalau biasa je akan duduk kat automatic ni, default dia tukarkan kepada Preserve Detail 2.0. Alright, so sekarang ni saya nak increasekan ni kepada double. Contohnya saya buat 1000, atau saya buat 1500 lah kata. Alright, 1500. So ini adalah hasil dia. Jadi saya boleh, dia ada option ni reduce noise kalau nak, kalau perlulah. So tengok kalau saya reduce noise ni, ni 100% naikkan sikit ni gambar ni. So dia softkan sikit, smoothkan sikit. Ni terpulang lah AC saya buat dia 0. Saya tekan OK. So gambar ni besar. Kemudian saya save, Ctrl S, tutup ni. So dia pergi kat sini. Alright, so saya besarkan tadi 1500 pixel. So saya try besarkan sikit lagi, lebih kurang macam tu. Alright, tekan Ctrl 1. Okay, not bad kan, berbanding dengan yang tanpa Preserve Detail tadi. Alright, itu adalah satu tips ringkas daripada Sifu.com kali ini. Kita jumpa lagi di tutorial akan datang. So jangan lupa guys, sila subscribe channel Sifu.com, klik like dan komen. Okay, so jumpa lagi di tutorial akan datang. Ciao.